بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من سار على نهجه وأقتفى بأثره ودعا بدعوته وأستنى بسنته الى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني أفقه قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد الحمد لله بشكر الله سبحانه وتعالى ربّتتموا هذا pengajian kuliah البدايه والنهايه pembahasan kita masih lagi pada kisah موسى الكليم سنبي موسى عليه السلام أه والمقصود كتيمام ابن كثير رحمه الله والمقصود أن فرعون احترز كل الاحتراز أن لا يوجد موسى حتى جعل رجالا وقوابلا يدورون على الحبال ويعلمون ميقات ودعهن فلا تلد امرأة

شوكة او شوكة بني إسرائيل فلا يقاومونهم اذا غلبوهم او قتلوهم وهذا فيه نظر بل هو باطل وانما هذا في الامر بقتل الولدان بعد بعثة موسى كما قال تعالى فلما جاءهم بالحق فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلونا

Uh, perintah Fir'aun agar membunuh anak-anak uh, anak-anak kecil, ini lelaki, untuk melemahkan kekuatan Bani Israel. Agar mereka tak, tak, uh, tak dapat melawan uh, apabila mereka dikalahkan dan mereka itu diperangi. Wahaza fihi nazar. So Imam Mekati tak setuju. Bal huwa batil. Ini maknanya perlu diteliti bahkan ianya batil uh, maknanya sekarang ni naratif yang kedua naratif pertama kita dah sebutkan sebelum ni uh, tentang asar atau riwayat yang Bani Israel nukilkan daripada Nabi Ibrahim mereka uh, terima secara turun-temurun bahawa akan lahir daripada keturunan Ibrahim seorang uh, lelaki seorang anak lelaki yang akan menggegar kerajaan Firaun dan akan mengusnahkan kerajaan Mesir kerajaan Firaun dan itu ada dua nukilan ha? daripada ahlul kitab dan daripada nukilan Bangsa Kiti, dan kita dah buktikan itu bukanlah uh, uh, the uh, apa uh, profesi ya. Eh. Jadi ramalan tersebut bukan uh, tertulis dalam suhuf Ibrahim seperti yang ditanyakan sebelum ini, ataupun dalam kitab tertentu tak. Tetapi dia adalah asar, maknanya riwayat yang dinukilkan daripada satu generasi ke generasi yang berikutnya se so, Bani Israel terima kan dan yang dimaksudkan dengan lelaki uh, bayi ataupun anak lelaki tersebut yang akan memusnahkan kerajaan Firaun adalah uh, merujuk kepada Nabi Musa AS dan pada saat atas, atas, atas itulah Firaun memerintahkan agar anak lelaki dibunuh anak, anak lelaki pada tahun yang mereka tentukan itu Dibunuh, eh di sembelih eh, mereka lantik panitia yang khusus untuk um, mencari ibu-ibu uh, yang mengandung pada tahun tersebut dan mereka kira dan catat um, bila mereka itu akan beranak dan mereka apabila sampai pada waktunya maka mereka akan menyembelih lelaki tersebut itu uh, naratif yang sahih. Ha, itu yang naratif yang maknanya di sisi ahli kitab itu adalah yang bagi mereka mutawatir lah. Ha, kalau kita tengok dari sudut itu, mutawatir lah dari, dari, dari sudut itu. And bahkan uh, mutawatir juga makna mutawatir ni maknanya mustahil lah berlaku pembohongan kan. Maknanya perkara tersebut berlaku pembohongan. Ha, daripada zaman ke zaman tu tak, tak maknanya Oh, apa dia? mereka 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 cipta saja tidak kan sebab kita dah sebut sebelum ni bangsa Kipti yang eh, Mesir pun mereka nukilkan benda yang sama so itu tanda dia mutawatir lah kan macam kita kata kewujudan Nabi Musa alaihi salam mutawatir kan dia perlukan bukti lagi tak perlulah maknanya bila dah semua agama samawi sepakat kewujudan Musa kan Yahudi sepakat Nasrani sepakat Wujudan dia Islam pun sepakat Jadi terima je lah Kenapa kamu nak uh, Kata wujud ke tak wujud uh, Ini kan, Orang yang uh, Menyanggah Akal yang sejahtera Sama juga Nabi Muhammad wujud ke tak uh, Nabi Muhammad tu Makhluk ke Tuhan oh. Dah ijma' dah i Bukan kata ijma' kaum muslimin Ijma' Orang kafir pun sepakat. Muhammad itu makhluk lah. Kan? Nabi. Utusan Allah. Cuma mereka beriman tak beriman itu tak belakang cerita. Tapi Yahudi sepakat kewujudan Muhammad. Kan? Muhammad ni memang wujud. Nasrani pun sepakat kewujudan Muhammad. Cuma mereka berbeza lah. Muhammad ni Rasul ke? Rasul untuk orang Arab saja ke? Itu letak tepi. Tapi kewujudan Nabi Muhammad tu lepas sepakat tak? Sepakat orang Islam, sama lah. Jadi kenapa kita nak kena terkejut pula bila ada ajaran sesat, si Haq kata Muhammad tu Allah, betul kita pun oh macam mana macam ni, ni sesat, ni, apa. Oh habislah kita. Nah, tak tak perlu. Tak habis pun kita. Makna kenapa bila kita habislah kita, susahlah kita, teruklah kita. Kita tak beriman dengan tak beriman dengan maknanya sunnatullah. Maknanya kita tak beriman dengan uh, apa yang Allah Ta'ala janjikan. Kita orang panggil apa? Mudah goyang. Eh. Oh, tengok ni hajar nasi. Habislah ah, kita. Musnahlah kita. Teruklah kita. Susahlah kita. Bukan macam tu. Eh? Uh, lepas Nabi SAW wafat, munculnya golongan murtad. Adakah sahabat Nabi terus uh, apa panggil? Tajazzu' apa ber, ber berkeluh kesah tak kan maknanya mereka berjihad sampai kan kebenaran kan dan setengah orang pula dia kata oh inilah ha? ajaran yang kita kena bantras ha? habis-habisan betul lah memang mentrah tapi kamu kena tahulah macam mana dia muncul kan macam mana boleh orang kata Muhammad tu Allah bukan macam tu saja tiba-tiba saja dia kata Muhammad Allah Kemudian dia dakwa dengan benda-benda yang mengarut. And, uh, jadi kita uh, hadapi uh, sesuatu isu tu dengan ilmu, dengan kesabaran. <coughs> ya, yeah, bagi ahli ilmu dia kena jelas, kan? Uh. Tetapi tengok uh, kita punya betapa uh, betapa orang panggil lemahnya kita. Ha, umat Islam tu lemah bila orang yang keluar kenyataan macam tu kita orang Islam masih lagi nak kena berharapkan fatwa ulama maknanya punya teruk lah orang Islam maknanya sendiri masih mengharapkan fatwa ulama walhal kalau kita teliti zaman bila kegemilangan Islam Benda yang jelas kufur macam ni, kena tunggu fatwa. <tuh> tak perlu. Semua orang Islam tahu. Ini menunjukkan kita makin lama makin jahil lah. <tuh> kena tunggu fatwa mufti dulu. Ni sesat ke tak sesat? Teruk lah macam tu. Sampai orang Islam asas agama dia sendiri pun nak kena sampai nak kena tunggu fatwa. Parah lah. Yang fatwa pula keluar. Ini ajaran sesat. Tak jelas. Sesat dia macam mana? Nampak tak? Kelompongan yang jelas. Fatwa. Tak, anda, tak tak pasti. Dia keluar tak kenyataan murtad ke? Kufur ke? Yang anda tengok dia keluar kenyataan. Apa dia? sesat je lah kan? So, macam mana? Kita cek, Takut lagi kita tak adil pula. Ada berapa faktor keluar kan? Ha, menyeleweng daripada ajaran Islam. Itu je. adalah sesat dan menyeleweng daripada ajaran Islam. Kenapa tak kata kufur je? Kenapa tak kata murtad? Menyeleweng daripada ajaran Islam. Apa tahap penyelewengan dia? kita baca fatwa negeri Perak. Jawatan kuasa fatwa negeri Perak memutuskan ajaran dan fahaman di bawah Suhaimi Muhammad atau sebagai sesat. Mufti Perak, Datuk Seri Wan Zahiri Wan Teh berkata, keputusan dibuat dalam mesyuarat jawatan kuasa Fatwa Negeri kali ke-221 pada Disember 2020. Okey, yang ni dah pernah ada keluar lah kan? Memperakukan fahaman itu menyeleweng daripada ajaran Islam. Menurutnya ketetapan itu berdasarkan beberapa ciri fahaman yang secara jelas mendakwa Nabi Muhammad SAW adalah Tuhan selain menyatakan baginda tidak mempunyai jantina atau iaitu bukan lelaki juga bukan wanita. Blah, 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 Dia juga mendesak, menggesa uh, menggesak agar fahaman dan ajaran itu Segera disekat daripada disebarkan kepada Islam. Mereka yang mengamal fahaman dan ajaran ini hendaklah segera bertawabat serta mohon keampunan Allah. Tak ada kufur, tak ada, tak ada keluar kalimah kufur. Maknanya ini kita kata kelemahan yang perlu kita atasi. Uh, maknanya dari sudut ilmu akidah, dari sudut ilmu fik sendiri, fatwa tu lompong lah apa hukum dia sesat. Kalau sesat kan. Okey sesat. Tak jelas sesat tu tahap macam mana sesat dia? Menyeleweng daripada ajaran Islam ya yeah, mungkin ada tapi ad maknanya tak macam apa uh, um, ni macam tidak bersungguh-sungguh dalam keluar fatwa tu atau keluar kenyataan kan? Dan ini menyebabkan orang rasa tak takut Ataupun orang rasa macam Alah sesat je pun Selalu yang Dia pun tapi Dia pun Islam lagi kot eh. Sesat kan mungkin Islam lagi Tak orang tak tahu Orang awam tak tahu Kenapa tak dikeluarkan Fatwa tu dengan jelas Kan <coughs> yeah. Kan yeah apa, kenapa tak keluar fatwa tu dengan jelas? Maknanya pengikut ajaran ini terkeluar daripada Islam macam tu. Memang jelas lah keluar daripada Islam lah. Mukhrijun minat Islam. Ataupun kufur. Murtad. Wajib mereka bertaubat mengucap balikkan. Wajib. Kena spesifik lah. Cuba tengok fatwa ulama-ulama salaf dulu. Jelas. Kan? Eh. Benda tu kufur cakap kufur. Tapi kenapa? tak masalahnya itulah kita kata itulah kelompongan yang ada dalam institusi agama dan kefatwaan nah ha, kenapa tak oh, kufur takut orang kata ekstremis pula kata kufur memang you know, kalau kalau dinullah agama Allah ni masih ada mujamalah you ni know, nak nak jaga agama Allah pun kita macam berbelah bagi. Nak cakap kufur ke tak kufur? Nak cakap. Ah ha, sesat je lah. Selamat. Ha, ah, so situ situ ada irja tu. Nah, ini bahaya. Keluarlah macam-macam ajaran sesat. Tak kira kufur ke, mur yang murtad ke apa ke. Kita, kita duk main umur macam tu je memang. Parah. Kan? Ha. Jadi tak boleh nak harap. Yalah maknanya kita tak boleh harap sangatlah. Fatwa ni kan. Maknanya kita kena mengaji sendirilah lah. Ha. Sebab fatwa pun tak tak lengkap. Kan. Ha. Fatwa pun tak lengkap. Kan? Ha. Macam dulu kan. Ajaran apa anti hadis. Sesat. Menyelewing. Lepas tu kawan tu mati. Masih ditanam dekat. Kuburan Islam ha tu implikasi dia satu orang pun uh, Islam lagi kot pasal dia ditanam makan perkuburan Islam apa tu Okay okey kot ajaran dia hmm okey kalau boleh tanam lagi dekat kubur Islam Islam lah ha. nampak tidak memberi jawapan Allah musta'an tak tahu eh tak tahu kita macam mana dia pun jawablah nanti Ha. Jadi kita tak boleh harap lah fatwa ni. Eh? Tak boleh harap fatwa. Kita yang kena mengaji, defend agama kita. Kan? Ha. Jadi kena didik masyarakat ni jangan terlampau bergantung dengan fatwa. Kan? Jangan terlampau, terlampau bergantung dengan fatwa apa uh, yang kita kata yang Yelah, ada ihtimal, ada kemungkinan ini, ini boleh orang Tak, kita nak jawapan yang tuntas. Kan? Tak ada ragu-ragu. Tak kalau orang Muslim tu dia fitrah dia sejahtera. Orang kata Nabi Muhammad tu Tuhan. Nak ragu-ragu lagi ke nak kata kafir ke tak kafir? Sesat je kot. Tak, kafir lah. kafir lah. Ha, ini masalah kita dalam bab agama kita ni. Taradud, wasyak, warraib ragu-ragu tu berpunca daripada kita sendiri tak yakin dengan akidah kita mana ada ragu-ragu kalau fatwa pun keluar dengan umum macam tu macam mana kita nak harap orang awam nak kan kalau ulama sendiri fatwa pun tak solid itu kena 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 check nas fatwa kan itu berita tadi kita nak kena check nas fatwa teks fatwa tu sendiri. Itu yang dah keluar apa? Tahun 2020 kan dia, dia check balik. Ha, dia taklah kita bukan jelas anda tak tahulah prosedur mana kan Fatwa tu tak boleh, tak boleh keluar perkataan kufur ke apa ke kan apa tapi macam mana hukum Islam kalau eh, memang dia kalau dah jadi dah diamanahkan kan dia kena keluarlah waktu tu dengan betul lah dengan dengan bukan, maknanya dengan tepatlah so tak ada lagi ihtimal Mereka orang masih lagi kata sesat apa apa dia punya eh, macam mana sesat ni menyeliweng daripada ajaran Islam dulu al-Arqam pun dia kata menyeliweng daripada ajaran Islam sesat tapi ah ha, tu yang jadi masih lagi tapi dia pun Islam lagi kot. Ha, orang duk kata Islam tapi saya ses sesat lah. Ha, ini masalah. Ha, lepas tu, isytihar taubat sikit. Ha, lepas tu dia pun buat lagi. Yang ni jelas-jelas lah. Dia kata ajaran dia ni dia akan Menyamakan -me menyamarkan. Dia, dia, perintahkan pengikut-pengikut dia untuk jangan ni dia ditakiyah lah kan. Berselindung. <tuh> Pasal kita tak berhukum dengan hukum Allah Ta'ala. Tak dia tak. Tuan, tuan kata tak boleh kita nak harapkan institusi fatwa yang masih terikat dengan undang-undang yang bukan maknanya yang datang daripada undang-undang yang mana Islam yang asal kan maknanya masih yalah kita masih lagi terjajah dari sudut, sudut itu perasaan atau tak perasaan masih boleh diperkemaskan lagilah kan Allah kan. tuan tuan kata Uh, kita sembang dengan sahabat kita semua, kita kata tak boleh harap fatwa dah lah. Kan? Eh? Maknanya kita, bukan bermakna kita semua kena jadi mujtahid untuk keluar fatwa sendiri, tak. Maknanya kita kena uh, ambil iktibar dan lihat bagaimana ulama-ulama Islam terdahulu mereka berhadapan dengan golongan-golongan sesat ni. Kan? Antaranya golongan yang sudah jelas terkeluar daripada Islam. Kan? Ini masalah Masalah kita. Allahul Musta'an. Al. Baik, jadi di sisi Ahlul Kitab, mereka kata uh, Fir'aun perintahkan untuk menyembelih anak-anak lelaki itu untuk melemahkan kekuatan Bani Israel supaya mereka dapat dikalahkan. atau dapat diperangi. So ini Imam Bimukasih kata Baktil. Tak betul. Kan, yang betul yang naratif pertama yang kita sebutkan sebelum ni. Wa inna hadza fil amri biqatli al-wildan ba'da bi'thati Musa. So yang ini dia kata yang kisah ini Ahlul Kitab bawa ni sebenarnya berlaku selepas pengutusan Nabi Musa. Dalam surah Ghafir ayat 25 dan dalam surah al-a'raf ayat 129 dia berkata kan uzina min qabli in i, uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana kami dah disakiti sebelum kau datang kepada kami Musa dan setelah kau telah diutuskan kepada kami uh, maknanya ini peristiwa lain And, maknanya memang lepas pada nabi Musa diutuskan tu ada lagi kebiasaan firauniyah itu sunnah firaun ini mesti diteruskan Haa, uh, maknanya Bunuh anak-anak lelaki Kan? bunuh anak-anak lelaki Dan mem membiarkan wanita-wanita uh, maknanya uh, itu yang anda katakan sebelum ni Yang arkeologis jumpa tu kan ni di, di Israel kan Haa, uh, boleh jadi Sebab lain Bunuh anak-anak lelaki Biarkan anak perempuan Boleh jadi dengan Tujuan yang berbeza Tapi wasilah yang sama Wasilah Bunuh anak-anak lelaki biarkan anak perempuan hidup. Antaranya uh, dengan tujuan untuk melemahkan kekuatan sesuatu uh, apa dia bangsa atau uh, apa suku atau uh, kumpulan. Uh, Di kontak ni Bani Israel lah. Eh. Dan ada juga uh, yang pengkaji-pengkaji yang buat tafsiran uh, adalah uh, apa dia kita kata apa? dibunuh apa anak-anak itu yang yang mereka itu datang daripada uh, hubungan yang tidak sah kan maknanya melalui pelacuran perzinaan dikatakan adanya pusat-pusat pelacuran dan sebagainya kemudian mereka membunuh anak-anak mereka itu sendiri uh, itu luar daripada konteks inilah tapi yang ini memang berlaku pada zaman selepas Nabi Musa so Ibnu Kassir kata kat sini yang kata, mereka Bani Israel atau Ahlul Kitab kata untuk tujuan pembunuhan penyembelihan anak-anak kecil, anak lelaki kecil ini, anak-anak kecil lelaki ini uh, untuk tujuan melemahkan Bani Israel ini berlaku selepas pengutusan Nabi Nabi Musa. Dalilnya surah uh, Ghafir ayat 25. dan juga surah Al-A'raf ayat 129. Maknanya dia lepas pengutusan Nabi Musa. Tetapi adakah dia kontradik dengan perintah Firaun pada zat, uh, ketika kelahiran Nabi Musa tu maknanya Nabi Musa lahir Allah selamatkan Nabi Musa tak yang tu peristiwa lain yang tu yang dimaksudkan dalam ayat uh, surah al-Qasas yang awal Ha so kita kena faham uh, maknanya konteks yang berbeza tu so uh, dia detail dia terperinci So kita tak boleh taklid kita tak boleh campur kan tu ahli kitab sekarang ni dia campur dah ni. Dia dia campur. Peristiwa yang berbeza tu dia campur. So, tu. jadi uh, dia orang tak boleh nak beza. Ini banyak berlaku. Dia overlap kan. Dia, tertindih lah. Kisah yang lain dia masuk masuk macam tu. Dia dia dia, dia, dia bertindih. Tak betul lah. So yang dalam surah Al-Qasas tu memang memang Fir'aun perintahkan untuk bunuh anak-anak uh, uh, lelaki kerana takut kelahiran Musa yang telah dijanjikan, telah diberikan ramalan, dia akan memusnahkan kerajaan Fir'aun. Dan apa yang ditafsirkan oleh Ahlul Kitab, mereka kata untuk melemahkan kekuatan Bani Israel itu datang setelah itu. Selepas pengutusan Musa. Adakah makna Bani Israel tak wujud lagi lepas Musa tu? Ada lagi lah. Maknanya lagi besar, lagi berkembang lah. Jadi pun memang nak musuh-musuh Bani Israel ketika itu nak me melemahkan kekuatan Bani Israel melalui cara tersebut. So, dia orang guna uh, uh, metode Fir'aun tu juga. Tak faham tak? Uh, dan boleh jadi uh, uh, Bukan daripada uh, Fir'aun dah musnah waktu itu Maknanya siapa yang memerintah Kawasan Syam dan sebagainya Roman eh? Rom so Kita kena faham Rom ni dia memang pakar dalam me men me Mengambil Metod-metod Dalam yang ada pada tamadun yang Sebelum mereka atau tamadun yang berjiran Mereka akan gunakan Rom memang pakar. Uh, Rom memang pakar dalam dia adapt tamadun yang lain. Teknologi. Yeah, dan dia orang memang bijak lah maknanya. Tak nafikan kan? Untuk kepentingan keberlangsungan kerajaan mereka, mereka menggunakan taktik yang halus. And banyak cara yang mereka ambil. K kalau kita baca dalam kajian-kajian Pengkaji kan jadi, jadi mudahlah bagi mereka Bila mereka ambil uh, Pendekatan Fir'aun yang ni uh, Divide and conquer kan So ini juga satu yang kita dah bincang sebelum ni Waja'ala ahlaha syia'ah So jadi itu divide and conquer So Rom pun ambil pendekatan sama Dan antaranya Yuzabbihu na'abna'ahum Wistahyunanisa'ahum Dia, dia, dia sembelih anak-anak lelaki dan juga dihidupkan anak, dibiarkan anak-anak perempuan hidup. Baik. Fa sahih anna Firaun inma amara bi al-ghilman awalan hadar min wujud Musa kama qaddam. Yang sahihnya di sini Firaun uh, memerintahkan untuk membunuh uh, menyembelih anak-anak lelaki ini uh, pada awalnya adalah untuk uh, berhati-hati dan berwaspada daripada kewujudan Musa. Seperti mana kita dah jelaskan sebelum ini Yang awal tu Bukan kerana dia nak melemahkan Bani Israel Tak, dia, kerana dia memang takut tu ke Kelahiran anak lelaki yang akan menggoncang Menggegarkan singgah sana dan juga Mengusnahkan kerajaan dia Itu Hada wal Ya ayuha Ya, ay, ya ayuha Ya Malikul jabbarul maghrur Bikasrati junudi Wasultati ba'asihi Wattisa'i sultani قد حكم العظيم الذي لا يغالب لا يغالب ولا يمانع ولا تخالف أقداره أن هذا المولود الذي تحترز منه وقد قتل بسببه من النفوس ما لا يعد ولا يحصى لا يكون مرباه إلا في دارك وعلى فراشك ولا يغذى إلا بطعامك وشرابك في منزلك وأنت الذي تتبنه وتربيه وتتعده ولا تطلع ولا تطلع على سر معنا. ثم يكون هلاكك في دنياك وأخراك على يده لمخالفة ما جاءك به من الحق المبين تكذيبك ما أوحي إليه لتعلم أنت وسائر الخط أن رب السماء والأرض هو الفعال لما يريد وأنه هو القوي الشديد ذو البأس العظيم والحول والقوة والمشيئة لذي لا مرد له أني dalam رواية Ha? dalam riwayat Ahlul Kitab. Ha, dan يقول. Se sini, bila ketetapan ni memang dah ditetapkan kan. Ha, wahai raja yang apa uh, jahat eh, yang sombong, yang terpedaya dengan ramai tenteranya. Ha, dan kekuasaan kesu, ke keluasan kerajaannya Dia telah menghukum hakim hakim yang agung yang tidak yg dia raja yang agung ini apa dia ber, ber, memerintah ha, dan tidak pernah dikalahkan tidak ada yang boleh menghalang dia ha, tidak ada yang boleh apa menyalahi ketetapannya dan bahasanya yang anak yang akan lahir ini akan uh, uh, akan dipelihara daripadanya ha, dan akan dibunuhlah dengan disebabkan anak tersebut ramai jiwa yang tidak akan uh, ramainya itu tidak terkira tak, tak mampu untuk dibilang dibilang la yakunu murabbahu illa fi darika wa ala firashik seterusnya so, dalam teks kitab sekitar uh, bang Imam Abu Kassir terjemahkan kat sini <laughs> dan tidaklah uh, budak kanak-kanak itu melainkan dia uh, tidak tidak akan dibimbing dididik melainkan di rumahmu wa ala firashika dan di atas apa tempat duduk kamu firas di atas uh, permaidani kamu sendiri maknanya Musa tu akan di di dibela oleh Firaun kan ini bersamaan dengan Quran kan wala yughadha illa bi ta'amika dan dia tak akan makan melainkan makanan yang kau bagi washrabika fi manzilik dan diminum dia, minuman daripada rumahmu Wa anta alladhi tatabanna kau yang akan mengambil dia sebagai anak angkat. Ini eh, Firaun. Wa turabbih dan kau didik dia, jaga dia. Ini masuk qadar. Qadar ni maknanya Firaun punyalah nak lari daripada anak yang ditakut tu last sekali Allah jadikan Musa tu dia yang bela. <laughs> Tengok. Itu kata Imam Ibnu Katsir sebelum ni la yanfa'u apa? Uh, kenyataan sebelum ni ulama salah sebut. Uh, wa yughni hadharun min qadar uh, tak bermanfaat si, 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 apa sikap berhati-hati Berwaspada pada Firaun itu daripada qadar daripada ketetapan Allah mana dia tak boleh lari tengok tengok dia yang bela uh, laki budak tu dia yang bela musuh dia Musa alaihi <laughs> salam uh, aha gitu maksud dia kau yang akan bela dia kau akan ambil dia jadi anak angkat bela dia kan dan wa tata'addah kau yang uh, sediakan dia prepare kan kan eh? uh -huh. ataupun dalam maksud wa kau akan melampaui batas kat atasnya kan eh? kau akan lawan dia kan lah. eh? uh ha. -huh. dan kau akan apa tahu, uh, apa, uh, apa, dia wala tatari ala siri ma'nahu thumma yakunu halakuka fi dunya ka ukhra wa ukhra ka ala yadi kau tak faham apa yang makna yang disebutkan makna makna keberadaan Musa tu yang kau bela sendiri, kau jadikan dia anak angkat, kau tak tahu apa maknanya. Kau tak tahu apa rahsianya. Sebab kau wahai Fir'aun makhluk dan kau tak tahu apa, apa, masa depan. Nah Itu bukti maknanya Fir'aun ni bukan Tuhan. Kan? Benda dalam rumah dia sendiri pun dia tak tahu. Ha, bodohnya Fir'aun. Ya Ha, eh? isbat akan ke kemanusiaan Fir'aun tu. Bukan Tuhan lah. Apa benda dalam rumah dia sendiri pun dia tak tahu. Nah, musuh yang dia takut-takut selama ini ada dalam rumah dia. Ha, uh, Berlari-lari dalam rumah dia. Makan makan makanan dia. Minum minuman dalam rumah dia. Bela dia pula. Itu maksud dia ni. Wahada wal qadar yakul. Qadar yang yang mengatakan di sini maknanya inilah ketetapan Allah. Maknanya Fir'aun akan membela anak yang dia takut. <laughs> dan dia bimbang. Dan kita akan bincangkan nanti penjelasan yang lebih detail kan. Ya. kita ambil Imam uh, Ibn Kathir saja bawa riwayat ni. Riwayat dia orang. So dia kata lagi, dan kau kemudian summa yakunu halakuka fid dunya ka ukhraka alayhi. Kemudian menjadilah kemusnahan kemusnahan ha, kebinasaanmu itu di duniamu dan di akhiratmu di, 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 di atas kedua tangannya. Ini kedua, kedua tangan Musa. Imukhalafatika maja'aka bihi minal haqqil mubin. Kadang engkau telah menyelisihinya menyelisihi apa yang dibawanya berupa kebenaran yang jelas nyata wa takdhibu kama uhiya dan pendustaanmu terhadapnya Musa atas apa yang diwahyukan kepadanya ta'lamu anta ta'lamu anta wasairul khalq anna rabbas samawati wal ardh wal fa'alu lima supaya engkau tahu dan seluruh makhluk seluruh manusia seluruh makhluk tahu bahawasanya rabbus samawati wal ardh rabb tuhan yang mem, mem, mencipta langit dan bumi itu dialah fa'alul lima yurid. Dia buat apa yang dia kehendaki. Ha. jangan main-main dengan Tuhan. Ha itu maksudnya jangan kau main-main dengan Tuhan. Dia buat apa yang dia suka. Buat dia buat apa yang dia kehendaki. Wa annahu huwal qawiyyus syadid. Dia maha berkuasa. Sangat kuat ya kekuasaan dia. Zulbaqsil azim. Memiliki azab yang agung, yang besar, yang hebat. Wal haul, upayaan. Wal kuwah, kekuatan, kekuasaan. Wal mashiah allati la maradalu. Kehendak yang tak tak takkan ada orang yang boleh tolak kehendak Allah. Bila Allah Ta'ala dah tetapkan. Kan? Ya Allah Ta'ala tetapkan, tak boleh. Kamu nak lari mana? Macam matilah kan? Mati ni. Aina ma takunu yudrikumul maut. Kita nak ialah ber, kita berwaspada sekadarnya lah. Tapi nak, nak, nak boleh tak kita lari daripada qadar kita, ketetapan kita, mati tak boleh ya. Eh? Sebab Allah bukan kita yang tetap mati tu. Tuhan, Allah Taala. Ha, sama juga rezeki kan. Eh, ha. ya, apa rezeki sama juga ketetapan Allah. Nak lari mana? <laughs> Jadi kita tenang je lah Kan? Eh, apa you nak know? pening-pening. Oh. Kenapa rezeki orang tu banyak aku sikit? Kenapa lambat aku dia cepat aku lambat. Ini kenapa kenapa orang? Nah, itu jadi tak tenang hidup tu. Duduk compare dengan orang tu, duduk compare ni. Okay, kalau kita beriman dengan kadar, kemudian berusaha mencari yang halal. Nabi suruh uh, ahsinu no fi at Nabi suruh perbaiki cara kita cari rezeki. Dah. Tahu kan? Ha nah, kenapa ha, kenapa ini kenapa saya miskin kenapa ini lepas tu kita duk takut-takut orang jadi macam syaitan tak kan eh? <insan> mazalikumus syaitana yukhawfu awliya fa la wa in kuntum mukminin syaitan saja yang suka menakut-nakutkan wali-walinya tentang rezeki tentang ini kan tentang itu tak payah takutlah kita kita uh, buatlah kita takut dengan amalan kita tu amalan kita betul ke tak tu yang kita kena takut Allahul Musta'an. Al. Baik. itu qadar. Itu qadar maknanya ketetapan Allah tentang Musa tadi. Kan? <laughs> dia nak lari, punya nak lari kan? Punya nak lari daripada kewujudan Musa, Allah Taala jadikan Musa itu duduk dalam rumah dia. Ha. Kan? Wa qad dhakara ghayru <laughs> wahid min al-mufassirin an al-qibta, an al-qibta shakaw ila <laughs> Fir'aun qillat bani Israil dhukur wa khashaw an تتفانى الكبار مع قتل الصغار فيسيرون هم الذين يلو ما كان بنو إسرائيل يعالجون يعني فأمر فرعون بقتل أبناء آمن وأن يتركوا عاما فذكروا أن هارون عليه السلام ولد في عام المسامحة أن قتل الأبناء وأن موسى عليه السلام ولد في عام قتلهم فضاقت أمه به ذرعا واحترز من أول ما حبلت ولم يكن يظهر عليها ولم يكن يظهر عليها مخايل الحبل لما وضعت ألهمت أن اتخذ له تابوتا فربطت فربطته فربطته أو فربطته في حبل وكان دارها متاخمة للنيل وكانت تردعه فإذا خشيت من أحد وضعنه في ذلك التابوت وأرسلته في البحر وأمسكت طرف الحبل عندها فإذا ذهب استرجعته إليها به موسى <سؤال> <سؤال> Jadi disebutkan oleh uh, ramai di kalangan uh, mufassirin. Ghairu wahidin minal mufassirin maknanya bukan seorang saja kan. Eh? Ha, bukan terjemah. Bukan seorang di kalangan mufassirin. Bukan maknanya ramai lah. Ghairu wahidin minal mufassirin maknanya bukan seorang mufassirin yang sebut. Haa ada nak baca kitab kan. Eh? Kena betul kok. Ha. ha. <tuh> eh, tapi biasalah tu bila Bukan kata kita pun mengajar kita lama ni pun kita bertahun-tahun kita ajar kadang-kadang kita baca salah juga kan jadi biasalah salah ni baru-baru uh, ni ada profesor orang profesor sejarah tu kan uh, dia salah baca kan tapi ialah itu sebenarnya khatak yang jali lah sebenarnya salah yang memang uh, tapi uh, orang orang yang ada ilmu walaupun dia salah dia mengaku kan tak apalah alhamdulillah dia tak sombong kan tak apa ya kita pun nak kata lebih-lebih pun kita pun baca pun bukan betul semua kok salah juga kadang-kadang nahu -kadang ni kan kadang-kadang baris pun kita terlepas pandang juga kan kadang-kadang kita pasal tak apa pasal kita manusia kan kita lemak, uh, kita punya had limit kita ni otak kita ni ada had dia So mungkin kadang-kadang dah overload kan. Overload ni maknanya kita ajak uh, sehari ada berapa kelas. Ajak sini petang pagi lepas tu. Kita mengajak tu kita buka kitab. Kadang-kadang kita baca pun salah juga. <coughs> kita dengar balik. Ataupun orang dengar orang orang dengar orang cerita ada, ada salah juga baca ni. Maknanya baris tersilap tu biasa lah. Normal lah. Tapi kalau terjemah salah yang asas tu salah tu agak tak sepatutnya lah kan. Macam mana? Ghairu wahidin min, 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 ulama' kan. Bukan seorang daripada ulama' tu kita kata seorang saja ulama'. Salah tu maknanya salah makna tu eh. Ghairu wahidin min al mufassirin atau min ulama' tu maknanya uh, bukan seorang lah. Ramai lah. <waste> ramai lah di kalangan ulama' lah tu. Uh, jadi Ana minta maaf kalau ada kuliah-kuliah kita sebelum ni Ana tersalah ke apa tu selagi tidak mengubah makna tak apalah insyaallah okey kot kan tapi kalau ubah makna tu jadi tukar terus makna kan maksud tu jadi ha, tu kena bagi, kena tambih lah kalau ada siapa yang tengok salah tapi kalau setakat kita tertukar baris kadang-kadang kita letih ke apa kan waktu kadang, kadang kita banyak kelas Betul kadang, kadang eh, overload kan otak kita kita punya kemampuan tu sampai situ tu tersilap kadang-kadang Kadang-kadang bukan. Ni ayat Quran pun kadang-kadang kita terbaca pun kita baca bila kita mengajak ni pasal kita mengajak berkitab kan. Jadi kita banyak kita bukan kita maklumat tu dah terlampau kita dah pun dah tepu sikit. Petang kadang-kadang dan sebagainya. Kadang-kadang kita pun tersilap juga. Itu normal lah. Kan? Ingat dulu kami ingat lagi Syekh uh, Al-Saimi Al kan. Ya? Oh, ya, hafiz dia hebat. Hafalan dia kuat. Tapi disebabkan keletihan. Dia, tes, dia ayat, dia pernah baca ayat Quran tu salah. Tapi kita kena jaga ke kesalahan ya, yang sikit tu. Nak dibandingkan dengan kebaikan yang dia bawa dan dia dah ajar kita macam-macam ilmu. Itu sikit lah maknanya. Takkan kita, yang tu kita nak pergi jaga ke orang. Oh, tengok ni, ha? baca salah Quran. Faham-faham lah. Dia manusia juga. Kan? Yeah. Bila dia letih dia baca, ada salah. Jadi sama jugalah guru-guru kita kalau terbaca tu tersilap sikit. Kan? Maknanya kita kena faham lah. Cuba kita duduk tempat dia. Baru kita tahu bagi kitab suruh syarah. Suruh terjemah sendiri. Ha, lagi banyak salah. Silap-silap tak boleh. Memang salah. Tak ada betul langsung. Ataupun tak kerti langsung kan. Tak maksud itulah kita kata sama jugalah konsep. Kalau ada kita kesalahan, ada orang tegur, kita terimalah dengan hati terbuka kan. Macam yang apa profesor tu kan tapi nak bagi tahu itulah kita kata tahap eh, ya yeah, kadang-kadang eh, eh, ahli akademik kan ini pun kita kena bagi tahu jugalah kan eh, yang dah bertaraf profesor pun dan sebagainya eh, bila tak eh, Memarasah kan kitab-kitab eh, kitab Arab yang eh, yang menjadi rujukan asasi ini tidak dibaca ataupun tidak diajar kan Akhir sekali itulah. Kita tumpul lah macam sampai kita tengok istilah yang sebenarnya common lah kan. Rairu wahidin minal mufasirin tu orang semua orang yang baca kitab ni memang takkan tersalah lah kan. Tapi boleh berlaku salah. Sebab apa? Sebab mungkin ya banyak lah kita ya lah profesor-profesor yang mengajar dekat universiti ni banyak suruh baca artikel saja. Tapi kitab tak baca. Kan? ni ramai apa bukan kita kata seorang dua orang eh mengadu kat kita kata kami ni mengajak uh, sampai tahap uh, bisa PhD apa semua kan tapi kami tak reti baca kitab bina agama kami nak baca kitab tu kami tak berani kitab padahal kalau kamu dah level PhD profesor apa nak takut eh kan eh? kamu takutlah kalau kamu menyeleweng, kalau kamu tak amanah. Itu takutlah tapi kalau setakat nak baca kitab kan. Takkan kan, kena kena patutnya <laughs> level kamu tu dah. Ha, tapi kita bukan kata kita ni kata pasal adik-beradik kita apa semua. Dia pun sendiri cakap. Ha, yang dekat Malaysia ni kan maknanya dari sudut uh, pengajian agama kan. Dia kata kami kitab tak tak baca sangat. Ha, sebab pensyarah kami tak bagi baca kitab. Dia suruh baca artikel. Artikel pun dalam bahasa Inggeris. Nak dapat ilmu pun dia dapatlah summarise summarise bukan ilmu. Boleh jadi hak mamat. Mamat tu summarise kan tak betul. Eh? Tak banyak. Banyak kita check tak betul. Dia dia punya summarise tu tak betul. Bacaan dia pun tak betul. Kan? Lepas tu kita pun taklik dengan dia. Ha beranggapan dia tu uh, profesor, beranggapan dia orang alim, profesor bila profesor tu terus percaya. Tak betul ke Macam orang kritik ni ah, eh? kritik Syarh Sunnah Al-Muzain uh, Syarh Sunnah Al-Barbahari yang dia kata tak sahih nisbatan dia berdasarkan ini, ini, ini. Padahal kalau kau baca kitab yang isbat tentang syar, uh, apa dia uh, apa kesahihan kitab Syarh Sunnah Al-Barbahari ni punya banyak. Nah, pasal dia tak baca kitab yang asal. Kita tak dia tak baca kitab awal kan. Dia tak baca kitab-kitab ulama yang awal. Dia pun hanya berpada dengan kritikan orientalis, kritikan apa lagi pengkaji-pengkaji di universiti yang kadang-kadang mereka pun ada kelemahan banyak. Apatah lagi kalau orang tu memang dah sedia ada dah anti sunnah, anti hadis, anti ulama-ulama sunnah. Itu kita percaya lagi. Ha, itu like, itu maknanya kita tak cerdik lah. Ha, itu ingat tentang غير واحد من المفسرين. Jadi ada seorang apa, apa, ustaz tu ditegur kan. Tak apalah. Yang penting bila orang tegur tu kita mengakulah kita salah kan. Saya tersalah. Terima kasih. Kerana menegur. Ana pun kalau ana terbaca salah ke tegur jelah. Kan? Yeah. Tegur. Kan. Yeah. Tapi kalau kalau setakat ter, kita kena fahamlah ada orang kesalahan dia tu uh, bukan disengajakan. Ada yang kesalahan yang yang tahap-tahap dia lah macam contoh Uh, bila kita bila kadang-kadang tu kita baca hadis laju kan eh? kita tersalah baris kan eh? kullu ma'rufun sadaqah yang itu kullu ma'rufun sadaqah kadang-kadang kita tersasul lah. kita bukan kita tahu dari sudut kaedahnya mana mana boleh kullu ma'rufun kan eh? kullu ma'rufin sadaqah kan eh? tapi kita tahulah kita tahu bukan kita tak tahu ha. tapi desasul. Desasul, <laughs> tu. Biasalah kan. Baik, jadi disebutkan uh, bukan seorang di kalangan mufassirin, ramai di kalangan ahli tafsir, ulama tafsir bahawasanya uh, bangsa Qibti itu mereka telah mengadu kepada Firaun tentang sedikitnya Bani Israel disebabkan telah uh, dikeri pembunuhan mereka itu telah dilaksanakan. Anak-anak kecil, anak-anak lelaki zukur dibunuh wa khashaw an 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 tatafana al kibar so jadi mereka takutlah pupus pula kan tak ada dah uh, bani israil ni untuk dijadikan hamba fa yasiruna hum alladhina yaluna ma kana bani israil yu'alaju jadi mereka takut nanti uh, apa dia perkara-perkara uh, yang libat kat urusan uh, apa uh, dalam negara itu akan uh, terkesan terkesanlah kan Fa amara Firaun bi qatl abna Aman wa an Aman. Maknanya Firaun pun dia pun dia ringan kan. Dia kata Firaun perintahkan supaya diadakan penggiliran. So satu tahun dibunuh anak lelaki itu satu tahun dibiarkan mereka hidup. Nah, ini disebutkan oleh ramai di kalangan ahli tafsir. Jadi disebutkan fadzakaru al mufassirin ahli tafsir sebut Ha'run alaihi salam wulida fi amil musamahah an qatl abna. So disebutkan Harun, Nabi Harun, Nabi Harun abang Nabi Musa. Dia lahir dulu. So disebutkan Nabi Nabi Harun ni dia dilahirkan pada tahun yang ditetapkan uh, Musamahah. Musamahah ni maknanya to, tahun yang uh, Firaun bagi to, Firaun toleransi lah. Uh, dia dia kata jangan bunuh tahun tu. Jadi dia selang-selang kan. Ada tahun tak dibunuh, ada tahun yang depan tu dibunuh. Uh, so Fir, uh, Harun dilahir pada tahun yang Pemulaan tahun yang pertama yang apa yang dikri yang diubah oleh Firaun maknanya tidak dibunuh anak-anak lelaki pada tahun tersebut. Jadi Harun sebab itu Harun hidup. Dan Nabi Musa pula wa anna Musa alaihi salam wulida fi ami qatlihim. Ha, Musa ni special. Dia lahir pada tahun yang memang sepatutnya dia dibunuh. Ha ni Allah Taala jaga dia. Subhanallah. Ha, itu sebabnya kita kata Musa ni special lah sebab dia lahir pada tahun yang sepatutnya dia mati. Ini nak bagi tahu dekat kita qadar Allah Taala. Tengok ni. Takdir Allah ni tak ada siapa boleh tolak. Ha, maknanya Allah innallaha ala kulli syai'in qadir. Ha, kita dengar cerita ni kita isbatkan kekuasaan Allah. Bukan kita cerita tu kosong saja duk duk kalut sahih ke, sahih? sahih ke tak sahih. Sahih ke tak sahih. Sahih ke tak sahih. Itu kaku. Bukan macam tu penceritaan ni kita nak tengok natijah. Ya, kita uh, sebab tu tengok Ibnu Katsir dia tak ada berbincang kat sini dia dia bawa lah. Dia tak ada bincang sangat tentang sahih ke tak sahih, sahih ke tak sahih. Pasal bukan tujuan itu kita nak bincang. bila dah masuk kisah bukan tujuan kita nak cerita tentang sahih ke tak sahih, sahih ke tak sahih. Tak, pasal cerita ni dalam Quran dah sebut umum. Perincian ya, ulama tafsir sebut. Takkan ulama tafsir ni semua nak bawa ajaran Israeliat belaka, semuanya nak runtuhkan agama. Taklah maknanya inilah tujuan dia antaranya yang nak isbatkan tentang qudratullah. Kan? Itu kita dah sebut sebelum ni manhaj uh, ahli sunnati wal jamaah bukan semata-mata kita hanya berlega pada nak tahu benda tu sahih ke tak. Last sekali, duk sahih tak sahih, dah sahih tu ragu-ragu. Lepas tu akhir sekali yang sahih pun diragu ragu Ha, itu jadi masalah. Tidak, bukan macam tu manhaj je. Bukan macam tu metod mu'arrikhin. Uh, ahli tarikh, sejarawan Islam bukan macam tu metod dia orang. Kita tengok Ibn Kathir yang dia, dia sebut je. Zakara ghairu wahidin minal mufassirin. Pasal ulama' tafsir sebut. Takkan kita nak kata uh, apa dia ulama' tafsir ni semuanya bila ramai dah cakap macam tu, takkan kita nak kata semuanya tak betul belaka. Dah ada tujuan dia. Dan tanpa kita menafikan juga, kalau riwayat riwayat itu ada yang Mungkin meragukan dan sebagainya tak ada masalah kalau kita nak guna uh, metod Ahlul hadis untuk kritik tak ada masalah isu, tak isu ni tak bukan bukan tak boleh maknanya kita boleh untuk nilai hadis nilai riwayat dengan mizan dengan mustalah hadis dengan ilmu mustalah hadis memang itu juga manhas sebahagian ulama untuk menjaga ke uh, apa uh, keaslian agama tak tak dinafikan penting juga tapi bukanlah semua masalah kita kena tatbik atau apply dengan cara macam tu. Kan? Ha. Sebab tu, Manhaj uh, Imam Ahmad bin Hanbal, Yahya bin Umain, uh, sebahagian ulama-ulama hadis ni mereka dalam masalah khabar atau dalam masalah targhib wa tarhib dan antara yang tarikh, sejarah, tafsir, mereka mer merenggangkan sedikit, melonggarkan sedikit syarat tu. Kan? Jadi uh, Manhaj ulama salah. Eh. Bukan kita kata eh uh, depa buang semua eh, riwayat-riwayat walaupun dhaif tak juga kan. Eh kan macam kita dah sebut sebelum ni Israiliat pun buang habis belaka masuk tong sampah lah. Ha so tu tinggal apa? Kan. Jadi akhir sekali kita ini kita tak dapatlah penjelasan yang uh, muham, benda-benda yang umum tadi tak dapat. Baik. <tuh> Jadi untuk isbatkan tentang qadar tadi. Kekuasaan Allah. Innallaha ala kulli syai'in qadiran. Itu tujuannya. Kan? Ah, ha, itu tujuan dia. Jadi Nabi Musa AS dilahirkan Wulida fi'am qatlihim. Dia dilahirkan pada tahun yang sepatutnya dia dibunuh. Maknanya tahun yang ditetapkan, anak-anak lelaki itu dibunuh. Fadaqat ummuhu bihi a. Maka uh, menjadi, kita kata sempitlah apa. Uh, dada ibunya. Masa susahlah ibunya. Wahtarazat min awalima habilat. Jadi, Ummu Musa, Ibu Nabi Musa AS, dia pun dah memang sedih dah ketika itu risau ha? dan bimbang dan awal-awal lagi dia dah berhati-hati dan berwaspada ketika dia mengandungkan Musa tu walam yakun yazhar alaiha makhail al-habli maknanya dia tak, waktu tu uh, dia masih lagi tak jelas tentang tanda-tanda uh, uh, apa dia tanda-tanda uh, apa, kelahiran ataupun tanda-tanda uh, ke kelahiran Nabi Musa tu kan masih lagi tak jelas Ha, tak tahu bila Nabi Musa tu nak keluar maksudnya nak uh, dia nak bersalin dia tak dia tak nampak lagi tanda-tanda tapi dia dah ambil uh, dah berwaspada dan hati-hati takut so ini menunjukkan kepada kita uh, kan uh, ini ini maknanya tengok uh, zaman zaman tu maknanya tak ada pemikiran orang kata uh, macam zaman sekarang kan nak kahwin tak nak anak takut uh, takut tak boleh tak boleh bela anak, takut tak boleh nak bagi makan anak, buat perancang takut ini, takut itu yang perancang, per, per, perancangan keluarga tu adalah perbahasan ulama' kan, bukan kita kata tak boleh secara mutlak kan mana ada ke, ke, keharusan tapi kalau kalau tanpa sebab yang syari' kan, nak merancang keluarga tu, tak tak ada sebab yang uh, sasi maknanya hanya ala, atas alasan takut takut tak boleh bela anak, takut miskin, takut ini itu semua jahiliah punya cara ha, untuk uh, kita kata ramai orang dah macam tu kan kadang-kadang kan sampai kawin ada yang kahwin tu dia tak mau anak dia tak? Nah itu yang last sekali. Ha daripada ni baik aku ha, tu yang last sekali jadi kahwin sama sejenis tu tak mau anak. Kan? Oh pelik gila kan. Oh itu pelik. Yang nak kahwin dengan apa laki lepas tu perempuan jadi laki. Laki, laki kahwin dengan laki. Laki tu seorang lagi tu suami dia tu transgender kan berubah jadi perempuan tapi laki, berubah jadi laki tapi perempuan juga boleh mengandung oh batu oh ni laki pun boleh mengandung tipu lah dia perempuan jugalah asalnya menipu kan dia cucuk apa hormon apa semua tu jadi macam laki kan itu kita kau laki itu pelik zaman sekarang kan LGBT nya apa benda tu kan Allahu musta'an ni kita zaman mencabar kan Zaman dulu lah Tengok macam um, um, i, Ibu Nabi Musa kan Maknanya tak ada, tak ada. Kita ada istilah uh, Kalau kalau kita kata Dia orang buat perancangan Perancang uh, Apa Dah ada pe -pe Pemikiran Perancang keluarga tu Inilah paling layak Sekali untuk merancang Betul tak? Sebab Sebab apa? Sebab dah tetap dah Tahun tu Tahun dan tahun akan datang tu Akan dibunuh anak-anak lelaki -an Jadi sudah tentulah Mereka boleh merancang Tapi tengok di sini Manusia merancang Allah Ta'ala Tetap menetapkan <laughs> so tak adalah istilah merancang tu sebenarnya asal lah eh, tak adalah istilah merancang tu sangat walaupun memang dibahaskan tentang masalah al azlu a uh, dirukhsahkan oleh sebahagian ulama kan pada pada apa apa situasi tertentu tapi asalnya tak adalah benda tu sebab kalau fikir uh, kalau kita fikir uh, adanya dari sudut uh, family planning tu kan maksudnya memang dah kalau lah benda tu dah menjadi kebiasaan tamadun umat manusia sudah so, tentulah ibu Nabi Musa yang orang pertama yang paling utama untuk merancang tu. Kelahiran Musa tapi tidak berlaku. So ini menunjukkan kadar Allah takdir. Kan? Yeah. ada orang dia merancang-merancang dapat juga. Mengandung juga anak. Dia punya merancang tak mahu kan. Dapat juga. Sebab bukan kuasa dia. <laughs> Itu dia kata. Inna Allah ala kulli sya'in qadir. Kan? Yeah. Wama tasha'una illa an yasha'allah. Kamu kamu ada uh, kehendak tapi kamu tak boleh atasi kehendak Allah. Ha, kan? So kita tengok ibu, ibu Nabi Musa dia maknanya ialah kita kata waktu tu dia tak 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 nampak pada awalnya atau zahirnya tanda-tanda bahasanya dia mengandung pun awalnya makhail al-hubl kan. Ha. Falamma wada'at ulhimat an ittakhadha lahu zabana. Bila dah bersalin, ha, bila dah bersalin maka diberikan ilham oleh Allah kepada ibu Musa supaya membuat ha, membuatkan satu peti tabut, ha, satu ha, basket. Ha, tabut eh ha? ha, satu apa kita kata uh, apa di peti ah farabat farabatat hu fi fi hublin wa kanat daruha mutaakh mutaahama lilail kana turdi'uhu maka di diikat apa apa peti itu dengan tali kemudian di, uh, dikatakan rumah uh, ibu nabi musa ni berdekatan dengan sungai nil uh, dan uh, ibu dia pun Menyusukan Musa Bila dia takut Tentera-tentera datang buat cek Spot cek Maka dia pun letakkan cepat-cepat Musa tu disembunyikan dalam tabut tersebut Beti tersebut Dan bila Berlakunya Bila-bila Tahap yang Apa Maknanya Kedatangan tentera itu Lebih kerap Maka ketika itulah Allah wahyukan Ilhamkan Wahyu maknanya ilhamkan kepada Ibu Musa Ibu Musa bukan Nabi ya dia adalah siddiqa seorang wanita yang beriman yang benar kepada Allah Subhanahu taala tawakal ni iman dia taqwa dia ibu nabi Musa alaihi salam maka dia pun ibu nabi Musa pun umum Musa pun, menghanyutkan Musa ke sungai ini fil bahri Di lautan di, di, di sini disebut laut laut kan dia di, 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 maknanya laut kat sini maknanya sungai ini lah wa amsaka tarfal habli indaha fa idza dahu istarja'u ilaiha bihi So dia, dia awalnya dia maknanya diletakkan a uh, nabi Musa dalam tabut tu kemudian diikat dengan tali kemudian dia akan tarik balik ha, bila uh, apa a uh, tentera-tentera Firaun tu datang buat spot check kan maka dia letak dalam dalam tabut tu disembunyikan maknanya di dalam air kemudian akan kembali أدى dengan tali. Itu وقال تعالى وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إن رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهمان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وهم لا يشعرون. ماذا يعني في سورة القصص تجاهه؟ بسم الله. نعم. كم يوحي كان؟ ماذا يعني؟ كم يوحي كان kepada ibu Musa. أن أرضيه أعاد منسق Suhayu ni apa? Ilham. Ha? Eh, ilham. Eh. Wa hadhal wahyu, kata Imam bin Al Kathir, wahyu ilham wa irsyadin. Wahyu di sini adalah wahyu ilham dan bimbingan. Ha, ah, ini penting ni, ibu-ibu. Menyusukan anak ni sebenarnya ilham daripada Allah. Bimbingan daripada Allah. Ha, ah, berapa ramai orang Ya Uh, meringan-ringankan me, me ilham dan bimbingan ini. Ha. Jadi sebenarnya perintah untuk susukan anak ni ilham dan wahyu daripada Allah. Wahyu maksud wahyu ni ilham dan bimbingan daripada Allah. Irsyad. Kepada ibu-ibu. Kan maksudnya dalam konteks cerita ini memang dia khusus untuk ibu Nabi Musa. Tapi adakah maknanya sebenarnya kalau adakah maknanya khusus untuk ibu Nabi Musa saja? Tidaklah. Semua sekali. Wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlaini kamilain. Sebab dalam syariat na, kita pun, Allah suruh perintah, bimbing. Anak-anak itu diberikan susu ibunya. Disusukan. Ha, kan? Disusukan. Ha, diberikan susu ibu. Sebab maknanya dia bimbingan. Ha, tolak tepilah kalau tak cukup susu ke apa, tolak tepi apa semua tu. Tapi Asal, asal. Ha, so kita jangan remehkan bimbingan daripada Allah ni. Kan? Ha, so suami-suami kena faham lah benda ni. Macam kena, maknanya dia kena ambil serius lah benda ni kan. Maknanya kalau kita betul-betul kita yakin dengan bimbingan daripada Allah, ilham daripada Allah, berusaha lah. Ha, maknanya berusaha dengan semampu mungkin. Tapi sekarang ni lah ribu bekerja apa semua. Jadi ha, susah sikit lah. Itu ha, macam-macam lah. Tapi yang penting jangan abaikan lah. Kan? Perkembangan anak tu. Ha, tak kira lah. Ha, dah, dah, dah zaman sekarang kan susu botol lah. Susu tin apa semua. Tu. Tapi ialah dia, dia berlawanan dengan fitrah tu kan. Maknanya dia bagi susu lembu kan. Bagi susu lembu atau bagi susu formula apa semua. Ialah Bukanlah kata benda tu haram kan. Harus kan. Tapi agak kurang lah. Lepas so, kadang-kadang kita kena perhatikan juga kenapa anak-anak zaman sekarang ni mungkin yalah tak apa-apa yalah kesan daripada lah mungkin kena buat kajian lah kan. Kesan mungkin daripada pertumbuhan awal lagi kan maknanya dari sudut ya. contoh hubungan dia dengan ibu dia apa semua kan. Itu dari, dari satu sudut. Tapi memang dalam kajian-kajian barat pun memang dia pun disebutkan susu ibu lah yang terbaik dengan pasal dia, dia tu ibu dia tu kan. Ibu kepada anak tu kan. Itulah yang terbaik. Dan itulah bimbingan yang afdal. Bimbingan yang utama. Ha. Jadi mengaji kisah Nabi Musa ni banyak faedah yang kita boleh dapat. Ha? InsyaAllah. Baik, kita dah habis waktu ni. Ada soalan. Ni. Kita sambung nanti insyaAllah. Kat sini lah. Kita berhenti sini. Wahyu ilham wa irsyad. Dan kita akan ulahkan ayat ni berdasarkan apa yang Imam Ibn Katsir bahaskan. Apa beza antara Israel dan Yahudi? Baik. Apa beza Israel dan Yahudi? Baik, Israel... نامو بَغِي نَبِيّ أكو. Ah. اِسْرَائِيلُ نامو بَغِي نَبِيّ, أكو. نبي أكو. كُلُّ الطَّعَامِ كَانَ حِلًّا إِسْرَائِيلَ إِلَّا مَا حَرَّمَ إِسْرَائِيلُ عَلَى نَفْسِهِ كُلُّ كَانَ حِلًّا لِّبَنِي إِسْرَائِيلَ إِلَّا مَا حَرَّمَ إِسْرَائِيلُ عَلَى نَفْسِهِ so setiap makanan itu adalah halal untuk Bani Israel kecuali apa yang diharamkan oleh Israel pada dirinya. Israel maknanya Yakub. So Israel nama lain bagi Nabi Yakub. Makna Israel Abdullah, hamba Allah. Isra Abdun Il nama Allah dalam bahasa Hebrew. Il maknanya uh, apa dia, nama Tuhan. Dalam bahasa Dewang lah Isra maknanya Abdun. Israel Abdullah hamba Allah. Itu Israel. Eh. Yeah. Asalnya Israel nama Nabi Ya'qub. Bukan nama negara Israel. Negara, nama negara Israel tu ambil daripada situ. Uh, yeah. Itu eh. Israel tu. Yeah. Jadi Israel Israel Nabi Ya'qub. Ha, uh, jadi kita hati-hatilah bila benci negara haram Israel tu janganlah kita duk maki uh, laknat Israel laknat tak leh ha, lah, kan? maknanya tu nama Nabi Yakub kan nama Nabi Yakub jadi kita tak yahlah melampau-lampau uh, cakap laknat Israel apa semua tu. Kalau kata laknat Zionis tu okeylah kan. Ha. Laknat kat atas Yahudi kan? Tak apa. Negara haram Yahudi, negara haram Zionis eh. Kan? Tapi janganlah kata Israel tu. Tapi dah depa guna nama Israel. Ha, tak elak kan. Sebab dia nama Nabi aku nama yang baik kan. Hamba Allah. Tapi depa gunakan nama tu jadi kita tak yahlah ikut depa tu. Allahu musta'an di Israel. Yahudi pula adalah uh, bangsa yang juga di, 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 dinisbah kepada anak-anak Nabi Israel, Nabi Yakub. Yahudi asalnya daripada nisbah kepada Yehuda. Yehuda. Ha, cuma ada perbahasanlah dalam sejarah Yahudi ni maknanya daripada mana datang kalimah Yahudi ni. Asalnya. As ha, ah tu panjanglah. Ha, tapi secara ringkasnya Yahudi ni merujuk kepada doktrin agama Agama yang dipegang oleh anak-anak uh, uh, keturunan daripada keturunan Nabi Yaakob AS Yang maknanya Yahudi ni doktrin yang sudah ditokok tambah uh, Sudah diselewengkan ajaran-ajaran asal Bani Israel itu uh, Dan dia adalah pecahan uh, daripada Bani Israel itu Jadi so, Yahudi ni asalnya dia satu Uh, kabilah lah kan. Satu maknanya satu uh, sib as, asbat Bani Israel lah. So, Nabi Ya'qub ada. Nabi Ya'qub Israel tu ada 12 orang anak. Salah salah seorangnya Yahuda. Yahuda itu dinisbahkan Yahudi. Tapi kita kena faham istilah Yahudi ni dah dah berzaman-zaman ber, ber, zaman dah beberapa lapis ya. Tarikh dia, sejarah dia tu dah berlapis-lapis. Yahudi yang dimaksudkan dengan kalimah Yahudi sekarang ni doktrin dia. Jewish tu, ya? Jewish eh, Jews eh, uh, Dia Yahudi So dia agama, eh, dia doktrin ha, Dia bukan dah maksud uh, Anak Nabi Yaakob tu Yahuda atau Ataupun tak Yahuda tu dia ikut ajaran bapak dia lah ha, Bukan ikut ajaran Yahudi Yang sudah diselewengkan dan sebagainya Tu so, se-Yahudi so, tu, tu yang maksud dia Tu kita kena beza kan Allah Ta'ala Alam, tu secara ringkas ni lah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betulkah kisah, betulkan kisah Nabi Musa adalah kisah Nabi yang paling banyak disebut dalam Quran? Apa hikmah besar di dalam ini? Ya. Yeah. Kisah Nabi Musa AS antara kisah yang paling banyak disebutkan dalam Quran. Tak percaya kita cuba buka banyak adalah surah-surah yang berbeza-beza. Panjangnya, yang pendeknya, kisah yang paling antara yang panjang. Kemudian dalam uh, dalam surah Al-Baqarah ada, punya dalam surah ini ada al araf ada surah ini ada banyak surah-surah pendek pun ada. <laughs> buka mana-mana ayat Quran mana-mana surah akan ada. dan menunjukkan kepada kita banyaklah. tapi bukan maksud semua surah ada kan maknanya tapi kebanyakan kisah banyak disentuh Nabi Musa apa hikmahnya? oh kita kata apa hikmah besar di sebalik ni? hikmahnya kita akan tahu bila kita selesai. <laughs> membahaskan kisah Nabi Musa. <laughs> Okey, kalau tak, kita tak tahu hikmah dia. Uh, secara umumnya, dalam hadis Nabi SAW banyaklah. Sebab Nabi Musa ni, kita kena faham dia adalah Nabi Agung Bani Israel. Dan kisah-kisah Nabi Musa ni, dia paling dekat dengan Nabi Muhammad SAW. Dari sudut, perjuangan Nabi Musa tu memang apa yang berlaku kepada Nabi Musa AS sebahagian ulama' istimbad kan, maknanya peristiwa-peristiwa itu berlaku juga pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sebahagian ulama kata kisah Nabi Musa ni lebih dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari sudut dia punya petunjuk-petunjuknya, dari sudut dia punya nasihat pengajaran dia. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan Firaun pada umat dia, Maknanya Abu Jahal dan kancung-kancungnya itu contoh, contoh contoh persamaan. Maka Allah Allah Taala ceritakan kisah Nabi Musa ini untuk meneguhkan perjuangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga sama perjuangannya dengan Nabi Musa. Ha, sama perjuangan Nabi Muhammad dengan Nabi Musa. Dan sebab itu Nabi Muhammad bila dalam bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diuji dengan umat dia ataupun sahabat kaum-kaum dia yang yang maknanya menyakiti dia dan sebagainya Nabi Muhammad akan ingat Nabi Musa. Contohnya Nabi Muhammad kata rahimallahu rahimallahu Musa. Laqad uziya kathiran laha qudhiya akthar min hadha fasbara. Nabi Muhammad sentiasa ingat Nabi Musa. Kan eh, bila dalam dalam situasi yang genting dan sebagainya Nabi Muhammad kenangkan kisah Nabi Musa. Nabi Muhammad disakiti contoh Nabi Nabi Muhammad pun kata semoga Allah merahmati Musa. Musa ini disakiti lebih dahsyat lagi. Musa ini Nabi Musa ini disakiti ha, dengan lebih banyak lagi. Fasbara dan dia bersabar. Ha, so Nabi Muhammad bagi betapa dekatnya kisah Nabi Musa ini dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kita umat Nabi Muhammad ni kita lebih berhak ke atas Nabi Musa berbanding orang Yahudi. Kita muharam, kan kita Muharram kan. Ha. Antara apa yang berlaku dalam bulan Muharram selain daripada kita puasa sunat, apa yang peristiwa besar yang berlaku dalam bulan Muharram antaranya Allah Taala menyelamatkan Musa alaihi salam dan daripada daripada tentera Fir'aun. Kisah besar ni. Kisah agung. Dan sebab itu kita, Nabi Muhammad SAW, Allah Ta'ala syariatkan untuk kita berpuasa. Ha, pada antaranya 10 uh, dan juga 9. Eh? dengan uh, Ashura. Kan? itu hikmah dia. So, nak bagi tahu sampai tahap ibadat kita pun ada kaitan yang sangat yang sangat signifikan dengan kisah Nabi Musa. Menunjukkan kita umat Islam adalah umat yang paling dekat dengan Nabi Musa berbanding dengan Yahudi sendiri. Sebab Yahudi dia dah selewing dah ajaran Nabi Musa. Dia dah jauh dah sebenarnya. Walaupun dia orang still ha, menyayangi Nabi Musa tapi dia orang tak ikut dah ajaran Nabi Musa yang asal. Dia orang selewing dan sebagainya. Tapi kitalah orang Islam yang paling berhak. So kita paling berhak untuk uh, mengetahui tentang Musa alaihissalam dan memperjuangkan perjuangan Musa. Perjuangan Musa apa? Tauhid lah. Kan? Ha, bukan macam orang putih buat cerita Musa ni hanya nak akan uh, nak menjatuhkan Firaun semata-mata ha, perjuangan uh, revolusi ya, perjuangan hanya semata-mata nak uh, membebaskan Bani Israel semata-mata kemudian kerana perjuangan bangsa saja itu naratif dia orang tak kita perjuangan Nabi Musa ni tauhid tu beza kita orang Islam dengan orang kafir depa tak depa naratif depa pada kisah Nabi Musa tu pun dah pelik-pelik dah kan buat filem pun pelik-pelik dah sekarang ni Allahu musta'an بيدي uh, نكتفي بهذا القدر أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته